Saya akan kongsikan kepentingan pusat internet kepada masyarakat. Antaranya adalah wow, cantik betul pusat internet ni. Oh pucuk, terkejut saya kak. Borang apa ni kak? Oh borang menjadi ahli. Okey, terima kasih kak. Wow, banyak betul manfaat menjadi ahli ni. Terbaiklah pusat internet. Latihan ICT secara percuma. Aduh, macam mana ya nak guna internet ni? Akak, akak boleh tolong tak? Oh, macam ni. Oh, terima kasih kak. Menikmati perkhidmatan lain dengan harga ahli. Yang pertama adalah pembayaran bil, latihan kesawanan, post-it, binding, cetakan, wifi komuniti percuma dan latihan ICT. Wow, bestnya program yang dianjurkan. Wow, banyak betul kemudahan yang diberikan. Program bersama komuniti. Wow, banyak betul program yang dianjurkan oleh pusat internet. Check your label. Klik dengan bijak. Sebenarnya .my pastikan daripada MCMC. Dah kenapa earphone saya ni? Rosak ke? Buanglah kalau macam ni. Eh, mobile e-waste kan ada. Eh, pilih apa pula ni? Canggih betul. Wow, banyaknya ilmu yang saya dapat hari ni.